Hai, ni Safira. Ni nak ajar. Aku cakap. Ni nak buat tutorial warna. Ni dah line art. Ni nak buat gambar Itachi dengan ngawek baru dia. Kau diam. Ngawek dia. On character, Fira. Kau diam. Sorry, tu kawan yang cakap. Dia memang menyebok. Tak. Jangan kau rancang ke? Eh, tak lah. Kau rancang ke? Tak, aku rakam suara aku. Betul lah, kau rakam ni. Tak. Ya, diorang suruh aku buat lah. Nak color ni jap. Sorry, tinggal. Macam tak. Kan aku tak cakap sekarang. Ada orang tak faham. Alamak, temis lah. Mana ni? Alright. Ni nak color skin dulu. Warna peach. Diam eh. Apa sama tu kau bengkak? Okay, Fira suka pakai warna peach. Jenis macam warna ni. Warna ni eh. Lepas tu skin dia warna ni. Macam nak shadow kan. Okay lah. Apa-apa. Okay lah warna ni ya. Okay warna ni. Apa lagi lah. Ni apa lah. Pakai lah kelabu tak angin. Diam bang lah. Ini. Alamak. Ini. Dengan yang ni. Purple ni penting eh. Purple tu tandanya persahabatan. Ya Allah. Bersama doktor gigi. Kau diam lah. Purple ni penting. Why? Kau boleh tak? Aku nak ajar murid-murid aku ni. Oh, masih jadi cikgu kan. Okay. Ni yang paling penting lah eh. Ni shadow tau, ni shadow. Banyak dia punya tu. Okay, faham je lah. Gila-gila cakap sorang-sorang. Sialan kau. Okay, Pira nak mula color. Bayang pula. Terus ke pakai marker? No. Kau diam. Terus ke pakai marker? Tengok eh. Jangan tak tengok. Lepas tu pakai. Alamak. Nama watercolor. Kita tekan tak? Okay dah. Semua terkala eh. So, bahagia apa benda? Ya Allah. Tengok eh. Kenapa benda Fira kala ni dia tak boleh keluar? Nampak? Tak boleh keluar kan? Sebab apa tak boleh keluar? Sebab Fira pakai ni lah. Kau diam. Sebab Fira pakai ni. Nampak tak ni? Tak nampak. Kau diam. Fira pakai benda ni. Nampak? Ni clip group. Clippy group. Sebab dia tak nak kasih dia yang tu. Dia just kenakan skin kat sini saja. So Fira tekan ni eh. Tu nampak tak? Nampak tak? Kalau Fira tekan ni. Tada. Dia tak ada. Senang lah. Faham tak? Tak faham. Buat faham je lah. Okay, Mira nak color ya.
Boleh suruh nyanyi. Boring ah. Ni Fira je sekali je. Kalau tak nak ikut tak apa. Okay, next color yang ni tak. Aku nak color je ah.
Dia warna purple pula. Thank you.
Alah, termik lagi. Thank you.
nama TT. Woi, kau. Weh, hai. Cuci kot. Ini korang boleh color sendiri lah. Aduh, sakit. Kalau macam nak tengok ni line, tengok lining kan. Ni lining kan. Warna purple kan. Ha, ni lining Fira. Malah nak tekan lah lining. Line art. Ini line art. Kalau macam tak nak tengok ni warna hitam ke purple line art ke kan, dekat sini. Tekan yang ni. Terus tekan yang ni. Tekan clipping group. Clipping group. Terus warna, tekanlah warna apa-apa. Kalau Fira nak tekan warna ni. Tengok eh. Sini lah. Senang je. Salah. Itu lah cara je. Kalau nak color pakai pen to size. Ini apa-apa. Ah, itulah. Okay. Itu je lah kot Fira color sini. Lain-lain buat sini lah ya. Okay, bye. Dah ngasuh nak jauh lah. Anda faham kan? Okay, dah faham. Okay. Bye bye. Selamat cuba lah ya. Tak faham juga. Malah nak cakap lagi dah. Tak faham juga. Kau cari. Oh yelah. Tak faham juga, carilah cikgu lain. Saya ni tak bagus sangat jadi cikgu. Okay, bye-bye.